Hello, hari ini kita tengok pada tajuk baru iaitu hukum gas. Pertama sekali kita nak buat sikit ulang kaji tentang apa yang kita sudah belajar masa tingkatan 1 iaitu teori kinetik gas. Dalam teori kinetik gas ni, dia ada beberapa anggapan yang memang sangat penting bagi kita memahami hukum-hukum gas ni. Yang pertama ialah zarah-zarah gas ni sangat kecil dan terletak jauh di antara satu sama lain. Zarah-zarah gas ni jarak dia adalah sangat jauh. Dan yang kedua, dia kat, menyatakan bahawa molekul-molekul gas ni dia sentiasa dalam gerakan rawak yang berterusan. Gerakan rawak ni maksudnya arah mereka tak tentu. Bukannya semua bergerak pada satu arah sahaja. Dan gerakan rawal ni dia ada satu nama iaitu gerakan brown. Dan semasa molekul-molekul gas ni bergerak, dia sentiasa berlanggar antara satu sama lain. Ada yang akan langgar dengan molekul lain dan pelanggaran zarah gas antara satu sama lain ni dengan dinding bekas adalah pelanggaran kenyal sempurna Dengan anggapan di atas ni, kita boleh menjelaskan beberapa fenomena yang berlaku pada gas. Yang pertama ialah isi padu gas adalah sama dengan isi padu bekas. Ini adalah kerana molekul-molekul yang bergerak dengan bebas secara rawak ni dia akan mengisi seluruh ruang dalam bekas. Kalau kita ada satu bekas dalam bentuk macam ni. Semua ruang di dalam bekas ni akan diisi penuh oleh molekul udara. Dan semakin tinggi suhu, semakin laju gerakan molekul. Ini adalah kerana molekul-molekul dalam gerakan rawak yang berterusan ni dia mempunyai tenaga kinetik berata yang berkadar terus dengan suhu. Dan semua gas ni dia ada tekanan gas. Apa yang menyebabkan tekanan gas ni berlaku ialah apabila molekul-molekul ni dia berlanggar dengan dinding bekas. dia akan melantun balik bagi setiap molekul terdapat perubahan momentum dan suatu daya akan dikenakan pada dinding iaitu mv tolak mu ini adalah perubahan momentum maka dengan perubahan momentum ni suatu daya akan dikenakan pada dinding. Maka daya per unit luas itu ialah tekanan gas itu. Ataupun kita boleh terbalikkan formula ini iaitu P sama dengan F per A. Sekarang kita boleh tengok pada hukum gas. Hukum gas yang pertama ialah hukum Boyle. Hukum Boyle ni dia menyatakan bahawa bagi suatu gas yang berjisim tetap, tekanan gas itu adalah berkadar sungsang dengan isi padu. Jika suhu gas itu dikekalkan malah. Dan ini dua adalah syarat bagi hukum boy. Katakan sekarang kita ada satu bekas yang diisikan dengan molekul-molekul gas. Apabila kita tukarkan bekas gas ini dengan satu bekas yang sangat besar maka bilangan molekul per unit isi padu adalah lebih kecil. Jadi frekuensi pelanggaran adalah lebih rendah. Apabila molekul ni dia nak berlanggar dengan dinding bekas, jarak dia adalah lebih jauh. Jadi kita tahu bilangan molekul per unit isi padu adalah lebih kecil dan frekuensi pelanggaran tu adalah lebih rendah maka isi padu lebih besar tekanan akan jadi lebih rendah. Jadi dengan hubungan ni secara matematik hukum Boyle ni boleh dituliskan sebagai P sama dengan K darabkan dengan 1 per V di mana K ini adalah satu pemalar. Maka kita boleh tuliskan PV sama dengan 1 pemala K. Maka kita boleh dapat satu persamaan iaitu P1V1 akan sama dengan P2V2 iaitu sama dengan pemala kita. Ini adalah formula bagi hukum Boy. Dan oleh sebab tekanan P ini, dia berkadar songsang dengan isi padu V, maka kalau kita nak lakarkan graf P lawan V, bentuk graf dia adalah dalam bentuk lengkung ni. Dan dalam kes ini, kita pun boleh katakan P ini, dia sebenarnya berkadar terus dengan 1 per V. Maka kalau kita ambil nilai P ini lawan satu per V kita akan dapat satu graf garis lurus. Kalau kita rujuk pada formula ini nilai PV ini adalah satu kuantiti yang tetap adalah satu pemala. Maka kalau kita plotkan PV lawan P ataupun PV lawan V. Kita akan dapat satu pemalah. Iaitu nilai K, di, K tadi. Macam mana kita nak buat eksperimen untuk buktikan hubungan antara tekanan gas dengan isi padu? Cara dia ialah kita boleh sediakan alat radar seperti dalam gambar rajah ni. Pertama sekali kita adjustkan pitch itu sehingga kita dapat satu nilai V. Katakan kita panggil dia V1. Dan bacaan tekanan udara tu dicatatkan sebagai P1. Kemudian kita tolak pitch itu dengan perlahan sehingga isi padu dia berubah menjadi V2 dan kita catatkan tekanan udara tu sebagai P2. Lepas tu kita ulang saja V3, P3, V4, P4, V5 dengan P5. Lepas tu kita buatkan satu jadual. V dengan P Nah untuk jadual ni kita boleh tambah dengan satu kolom lagi iaitu satu per V. Kita carikan nilai satu per V satu, satu per V dua, satu per V tiga, satu per V empat dengan satu per V lima. Sudah dapat nilai ni kita boleh buatkan graf. Kalau kita buatkan graf P lawan V, kita akan dapat satu graf berkadar songsang. Dan kalau kita buatkan P lawan 1 per V, kita akan dapat satu graf berkadar terus. Dalam eksperimen ni, pica tu itu perlu ditolak dengan perlahan ya. Ini adalah supaya suhu udara di dalam tiub getah tu dan pica garam itu akan kekal malah. Jangan sampai geseran berlaku dan meningkatkan suhu udara tu. Selain tu kita juga kena pastikan tiub getah yang digunakan adalah sangat pendek dan diameter dia mestilah sangat kecil supaya isi padu udara di dalam tiub itu tidak termasuk dalam kiraan isi padu.